Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kita berkayuh. Head running 100 kilo pada pagi ini, rock bike. Ke Nusa Jaya. Masing-masing dah dah. Kalau saya subscribe dan share. Hari ini sebahagian dari pelatun. Pelan-pelan. Pelatun ketiga. Satu, dua, tiga, empat, lima. Masuk, masuk, masuk. Masuk pelan. Sabar kita. Baru-baru berjinak dengan robot lah. Event malah di Perak, Manjung Perak. Yang Manjung Perak. Okay, jom kita sambung. Sambung. Seratus kilo lah, 100 kilo pagi ni. Rider harapan. Di sana. Di mana ada perempuan, di situ ada Joma eh. Tuan Haji. Tuan Joma eh. Gambar situ. Video. Ya. Mantap. Oh. Cantik. YouTube. Ini dia. Ready harapan eh. Ni. Ini kerja-kerja tambahan ni. Kerja-kerja tambahan ni. Masuk. Oh, YouTube eh. Marshall. Sebab kilat eh. Motor baru. Pinjam eh. Kaki panas eh. Cadangan motor yang nak dibawa ke Perak eh. Marshall Majlis Bandaraya. Mudah-mudahan motor Marshall sampai ke Perak. Mana-mana ni? Sungai Melayu eh? Kampung Sungai Melayu. Okey. Sambung. Okey, kita ke Sungai Melayu eh, ke Sungai Melayu. Kayo. Oh, ini telah sampai ke, selamat datang ke Kampung Melayu, Sungai Melayu, Johor Baru, Johor. Ini chip, chip penguatkuasa eh. Tu wakil-wakil Majlis Bandaraya Johor Baru. Jalan masjid satu strok satu eh. Asam pedas restoran Sri Pantai, asam pedas. Tapi tutup ah, tutup. Kampung Sungai Melayu tutup eh. Oh, ni kena tanya Emirul dia tahu dia. Bapak makan memang dia. Buah Maggi eh? Maggi Korea? Oh ni. Subscribe eh. Tekan. Jangan tekan eh. Oh. Oh, bantu. Kasih cun. Subscribe ni. Oh. Lagi satu eh. Boleh. Oh, boleh. Okay. Salah pot eh. Puan ni. Masyur. Oh, tu dia. Kau semangat. Smile. 1, 2, 3. Subscribe. Kat sana. Salah tempat, bos. Salah tempat. Satu lagi. Tapi tak apa. Lapor. Oi, ni bawa bekal ni. Taci lah ni. Saya budak new piece.
Ni Faizal ni, wakil Johor pun dia buat bekal ni. Apa ni? Kawan gambar pun tinggal lah. Tapi bos dia. Sahabat kita baru berjinak-jinak. Robert. Ah, tu dia. Sabar, sabar. Kucing, kucing. Cikgu, cikgu, baik-baik cikgu. Di Sungai Melayu kan, Sungai Melayu. Iskandar, Iskandar. Tu oh, jauh juga budak. Berentas desa. Ya. Yeah. Jalan Muara Kenanga. Oh. Cik Zul kita sudah lama meninggalkan basikal. Selamat datang sekolah Kampung Melayu. Ah, mari, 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 mari. YouTube, YouTube eh. Oh, kawasan desa. Ayu. Berentas desa eh. Sungai Melayu eh. Ya, bang. Habis ah? Ah, belum, belum. Ah, ni dia. Sprint nombor 1 eh. Sprint nombor 1, grup pertama eh. CP1. Berpisang kita, berpisang kita. Terima kasih. Ah, oh, terima kasih. Oh, ye, coklat. Oh, ye, ye, terima kasih. Sarapan pagi. Sarapan pisang. Serapan dulu, serapan dulu. Ah, tu dia. Weh, apa saya buka kasut tu? Habis, dah habis. Kapan nak eh? Dah habis eh? Weh, belum lagi ni. Kita bergambar. Ah, grup pertama eh. Grup pertama. Ah, sana Singapura eh. Kita tahu. Sikit lagi nak sampai Singapura. Sikit lagi. Sikit lagi sampai Singapura. Sikit lagi. Apa eh? Pasport. Weh, ramai lagi eh. Haji Omar. Ah, terang eh. Marshall, Marshall. Ni veteran ni. Kumpulan veteran ni. Tuan Haji Omar. Panas, panas, panas. Bagaimana, bagaimana? Kru kita, kru, kru. Lagi, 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 lagi. Mana cinta ni? Kota Nepe boleh nak belajar ni. Lagi. Ha ni, dengan pasukan ni. Siapa kah? Ha ni. Tu dia. Otai. Okey, gerak, gerak. Katanya dah panas eh. Katanya panas. Sahabat-sahabat ready eh. Ya, selamat orang kampung eh. Selamat orang kampung eh. Kita kayuh eh. Ini dia orang kampung-kampung ni. Wakil jemaah masjid ni. Jangan sujud tak kuat eh. Okey, jalan. Video on. Jalan, jalan lain. Okay, on. Yeah, on.
sawah-sawah gerak kayu. Okey, jom. Jalan kampung, jalan kampung, kampung Sungai Melayu. Merentas desa. Oh, tu deh, up. Tinggi. Oh, cantik rumah. Jalan pantai. Isu kita, Ramli. Champion mountain bike. Kita semput juga. Okey, kita sambung.